perempuan dan juga kepada bikers-bikers yang ada di belakang nih ya. Selamat datang bikers-bikers semua ya. Oke. Okay. Hidangan yang disediakan. Di samping itu, ingin saya menceritakan sedikit biodata kedua mempelai kita pada hari ini, dan saya mulakan dengan pengantin lelaki. Nama penuh pengantin lelaki Muhammad Firdaus Munir Muhammad Syafi, dan dilahirkan pada 6 April 1988, genap 26 tahun 1 bulan. Berasal dari Selangor dan dibesarkan di Bandar Sanwi Petaling Jaya Selangor, merupakan anak sulung dari dua orang adik-beradik. Dalam pendidikan awal, beliau disekolahkan di Tabika Kemas Kampung Bukit Kucing, Jeram, Selangor, Sekolah Rendah Datuk Maharaja Lela sehingga darjah 5. Darjah 6, beliau telah berpindah ke Sekolah Rendah Bandar Sanwi Petaling Jaya, Selangor dan memegang jawatan ketua kelas pada masa itu. Pada tahun 2001 sehingga 2004, tingkatan 1 hingga 4, beliau bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Sanwi Petaling Jaya dan memegang jawatan Setiausaha Persatuan Pelajar Islam peringkat sekolah. Sukan rugby mewakili daerah Petaling mendapat tempat kedua dan ketiga. Pada tahun 2005 pula, berpindah ke Puncak Alam dan bersekolah di tingkatan 5 dan mengambil jurusan account. Juga mengambil ekstra subjek tasawur Islam dan sastra. Dalam sukan pula, beliau memasuki pertandingan bowling dan mendapat tempat pertama mewakili daerah Kuala Selangor. Beliau juga ahli dalam unit beruniform dan memegang jawatan Lance Corporal, lulusan diploma kejuruteraan elektronik di Politeknik Sultan Idris Shah. Para hadirin sekalian, Muhammad Firdaus Munir pernah membuka perniagaan sendiri, Shiro Restoran, di Seksyen 13 Shah Alam untuk menimba pengalaman selama 2 tahun dan memiliki 10 orang pekerja. K.
Kini beliau menjadi bisnes partner ayahandanya Encik Muhammad Syafi dan memegang jawatan technical manager for medical and lab equipment include chemical for medical resource, merangkumi semua hospital kerajaan dan swasta. Syarikat ini berlokasi di Seksyen 13 Shah Alam. Hobi Muhammad Firdaus Munir suka ride santai bersama rakan bikers mula berkecimpung pada tahun 2012 bersama bikers jahat yang diketuai oleh Abang Din Hayabusa. Rakan bikers lain seperti Simpon Bikers diketuai oleh Abang Jeff dan Meru Bikers yang diketuai oleh Haji Joe. Hobi dan beliau suka pergi ke gym iaitu Fitri Gym 3 kali seminggu untuk stamina dan kecerdasan fizikal dan mental. Kebiasaannya beliau akan pergi di sebelah malam. Muhammad Firdaus Munir berkecimpung dalam bina badan ini pada tahun 2011. Abang Din Hayabusa, ketua bikers dan juga owner Fitri Gym tersebut dan profesional juri bagi sukan bina badan peringkat Selangor yang memperkenalkan kepentingan gym kepada Muhammad Firdaus Munir. Dan Muhammad Firdaus Munir berkata, gym adalah salah satu tempat untuk release tension. Para hadirin sekalian, Muhammad Firdaus Munir Muhammad Syafi seorang yang tegas dan baik hati serta pemurah. Makanan kegemaran Muhammad Firdaus Munir adalah jemput-jemput ikan bilis bersama sambal tumis yang dimasak oleh ibunya dan ikan tenggiri yang dimasak oleh ayahnya. Muhammad Firdaus Munir juga suka minum papaya jus. Itulah tadi sebuah sedikit mengenai pengantin lelaki, bedata pengantin lelaki kita dan seterusnya ke bedata pengantin perempuan. Nurul Izzati Salim pula dilahirkan di Selangor pada 29 September 1988 dibesarkan di Shah Alam dan beliau adalah anak kedua dari 6 adik-beradik dikenali oleh keluarga atau panggilan manjanya Zeti. Nurul Izzati mendapat pendidikan awal di Tadika Sri Seksyen 18 Shah Alam pada tahun 1993 iaitu di usia 5 tahun kemudian berpindah ke Tadika Kemas Seksyen 18 Shah Alam pada tahun 1994 iaitu di usia 6 tahun. Bersekolah rendah di Sekolah Kebangsaan Seksyen 19 Shah Alam dan Sekolah Rendah Agama Seksyen Shah Alam pada tahun 1990. Sekolah menengah pula di Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 19 Shah Alam pada tahun 2001 hingga 2003. Kemudian berpindah ke Sekolah Menengah Kebangsaan Saujana Utama Sungai Buloh pada tahun 2004 hingga tahun 2005. Pernah menjadi pengawas pusat sumber sekolah dan pernah memegang jawatan sebagai penolong ketua kelas. Beliau juga pernah menjadi ahli kelab bowling, bulan sabit merah, kadet remaja, sekolah dan kelab pengguna. Mewakili sekolah bagi sukan bola jaring, pertandingan melukis poster peringkat daerah dan pertandingan nasyid peringkat zon dan mendapat tempat kedua. Pernah juga menjadi wakil sekolah seterusnya wakil negeri bagi menyertai aktiviti perkemahan Wilderness Adventure di Pulau Tuba Langkawi yang dianjurkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia selama seminggu. Merupakan graduan lepasan diploma dalam jurusan diploma Sains Keistiusahaan di Politeknik Sultan Idris Shah pada tahun 2007 hingga 2009. Bekerja di syarikat Pendawa 5 Teknologi Senyum Berhad sebagai Executive Secretary. Mula bekerja pada Jun 2009 hingga sekarang dan merupakan seorang modeling di bawah Azizah Talent Agency ATA. Hobi beliau adalah beradah bersama keluarga, berenang, main bowling, membeli belah dan melancong. Perwatakan beliau adalah penyabar, penyayang, teliti dan matang. Minuman kegemaran beliau jus buah-buahan, makanan kegemaran adalah masakan ibu. Itulah tadi para hadirin sedikit mengenai ibu data kedua mempelai kita Muhammad Firdaus Munir Muhammad Syafi dan juga Nur Izzati Salim. Buat kedua mempelai Muhammad Firdaus dan Nurul Izzati, ingat pesan dalam khutbah nikah, sentiasa waras dalam susah, rahsia di rumah tangan dibawa ke tanah, didengar orang jadi fitnah. Banyak sabar, banyak tabah, insyaAllah rukun damai serumah-rumah, sama beringat pesan dan nasihat, pesan orang tua membawa berkat.